Selamat pagi murid-murid. Selamat pagi murid-murid. Selamat pagi. Boleh dengar suara ibu tak? Mama mau ikut kulit. Oke, hari ini Isnin, cikgu ajar tajuk burung. Cikgu bagi awak tengok video dulu. Sekarang kita tengok video ya. Oke. Mari mengenal burung. Burung kakak tua. Mari mengenal burung. Burung gagak. Burung serindik.
You say hello, Mama. Burung camar. Helang. Burung hantu. Burung cenderawasih. Burung Raja Udang. Burung puyuh.
Okey. Okey. Ah, cikgu bagi lagi satu video ya. Okey. Boleh ya semua? Boleh. Entarnya. Burung pipit. Burung gagak. Burung hantu. Burung helang. Burung bangau. Burung puyuh. Burung unta. Burung kakak tua. Burung belatuk. Burung merak. Burung yang sangat cantik. Burung merak. Ayam. Kalau anak-anak nak tahu, ayam juga dikategorikan dalam kumpulan burung. Ayam. Begitu juga dengan itik. Itik juga dikategorikan dalam kumpulan burung. Itik. Okey. Seterusnya, cikgu bagi awak dengar lagu. Lepas tu kita buat craft. Ya. Kita buat craft tangan. Burung. Okey, awak dengar lagu dulu lepas tu baru antaranya video buat kraft tangan. Nanti awak boleh buat kraft tangan ya. Lepas tu hantar dalam grup. Kita semua sudah mengenali badan burung.
video lagu yang teacher tunjukkan tadi, yaitu video lagu burung. Jadi bermakna hari ini kita nak buat art burung kertas. Nah, anak-anak pasti tak sabar kan kita nak buat art? Nah, jom kita buat. Mama, kita jom kenyau isi ya. Kita jom kenyau isi ya. Ini hari nyau tu ya. Okey, cikgu teruskan pada latihannya. Okey. Nanti awak dah siap buat burung, boleh hantar dalam grup ya. Okey. Okey. Bahagian burung. Awak tulis perkataan di tempat kosong ya. Tulis tarikh. Okay, tulis tarikh di atas. Tulis nama, lepas tu tarikh. Okay, 12. Okay. Tengok bahagian burung ya. Okay, yang atas tu. Tulis dalam kotak ya. Sayap. Okay, S-S-A-Y-A-P. Sayap. Okay, lepas tu. Ekor. E-K-O-A-K-O-R. Ekor. Seterusnya, yang tu. Paruh. P-A-R-U-H. Roh. Paruh. Okay, yang itu bulu, biubu, eliulu, bulu. Okay, lepas awak dah tulis, boleh warnakan gambar.
Boleh tak? Boleh. Ah, boleh. Okey, pandai, pandai. Ah, awak dah siap tulis semua baru warna ya. Okay. Nanti awak boleh buat kraft tangan. Okey ya semua. Okey, bye-bye. Okey, ada lagi satu? Ada lagi satu ya? Okay. Yang tu sudah. Okey, ada lagi. Yang ini warna hijau ya. Okey, awak buat muka surat 8. Surat 8. Warna hijau tu muka surat 8. Ha, lukis gambar atas tu burung unta. Ah, lepas tu sebelah Nuri. Okey, lukis. Lepas tu bawah awak tulis di atas garis tu. Burung unta. Ha, buat satu muka saja ya, muka surat 8. Lepas tu Nuri. Okey, bawah pun sama ya. Burung unta. Lagi Nuri. Okey, sudah lukis, sudah tulis, boleh warnakan gambar. Boleh tak semua? Okey, nanti awak boleh tengok dalam grup juga, nanti cikgu akan hantar ya. Boleh ya? Boleh. Okey, pandai. Terima kasih cikgu. Oh, sama-sama Abik. Oh, sampai sini ya untuk hari ini. Okey. Okey semua. Okey. Terima kasih murid-murid. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Sama-sama. Jumpa lagi. Jumpa lagi. Okey. Terima kasih. Bye-bye.